Yang berbahagia Profesor Dr. Rosalina Abdul Salam, Profesor Fakulti Sains Teknologi Universiti Sains Islam Malaysia. Beliau merupakan profesor daripada Fakulti Sains dan Teknologi USIM, memulakan kerjaya sebagai sistem analis di Intel Malaysia pada tahun 1992 sehinggalah melanjutkan pengajian dan mendapat PhD pada tahun 2001 sebelum berkhidmat di universiti. Selain di USIM, beliau banyak terlibat menjalankan program akademik di USM selaku program koordinator, ketua program dan lain-lain. Turut dilantik sebagai Timbalan Pengerusi Majlis Dekan Sains dan Matematik MDSM pada tahun 2021 ketika beliau menjawat jawatan Dekan Fakulti Sains dan Teknologi di USIM. Turut aktif selaku ahli beberapa jawatan kuasa di bawah KPT, iaitu Jawatan Kuasa Penyelidikan Universiti JKRU, Panel Penilai Setara, Panel Penilai MAIRA dan Jawatan Kuasa Penilaian Pusat Kecemerlangan Institusi Tinggi High COE selain bertindak sebagai penilai beberapa geran penyelidikan seperti FRGS, PHC Hibiscus dan lain-lain. Bidang kepakaran beliau termasuklah Artificial Intelligence, Image and Video Processing, Speech Processing, Pattern Recognition dan Interactive Digital Media Application in Education. Dengan ini saya mempersilakan penceramah jemputan kita yang berbahagia Profesor Dr. Rosalina Abdul Salam, Profesor Fakulti Sains dan Teknologi Universiti Sains Islam Malaysia. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berjumpa pada pagi yang mulia ini, pagi Jumaat. InsyaAllah pada hari ini saya akan berkongsi sedikitlah dengan tajuk. Okey, terima kasih. Okey, alhamdulillah insya-Allah So saya hari ini ingat adalah sedikit perkongsian sebab saya dimaklumkan yang ini adalah hari kedua. Jadi mungkinnya ada beberapa perkara mungkin akan ada bertindan sikitlah antara apa yang nak dicakapkan hari ini. Sebab tajuk pada pagi ini adalah mengenai visibility as a digital leader. So jadi bila kita nak mula dengan visibility ni banyak perkara yang kita akan juga melihat So I go straight to the to the talk rather than ni. So sebenarnya kalau kita as a example, kalau kita bila kita kata visibility, kita kenalah kuatkan dulu kita punya background, kita punya equip ourselves first. So hari ni sedikit yang saya akan bercakap sikit adalah mengenai overview dan about the keywords yang untuk si bengkel di sini talk IT lead IT lead mengenai digital resilience dan juga sedikit mengenai dynamic punya environment serta transformasi transformation. So saya juga akan bercakap sedikit bagaimana atau apa yang patut ada beberapa perkara sebagai digital leaders, dan then about the visibility itself, then after that about a bit on the challenges dan juga way forward. Okay, so let's say kita sebelum bercakap pasal digital leaders ni, saya sentuh sedikit mengenai sejarah. Sebab di sini saya nampak tadi ada juga yang veteran around 1990s saya nampak Prof. Suzuri di situ. Kita dah mulakan our life as a IT person daripada mungkin late 80s, late 90s. Jadi pada ketika tu sangat berbeza. Kita punya challenges, kita punya equipping ourselves will be slightly I would say quite a lot difference from what you have to equip yourself today. Okay, so jadi macam saya sendiri pernah menjadi asalnya sebagai seorang programmer, mulanya COBOL. Kemudian di base 4, programmer di base 4 pada tahun 1991 dan kemudian 1992 as a system analyst. Jadi adalah sikit pengalaman, tapi as I said, pengalaman tu adalah sangat berbeza dengan apa yang kita lalui sekarang, yang you all yang memang dalam champion dalam arena IT ni memanglah jauh berbeza sebab saya ingat lagi mula-mula bila saya jadi sistem analyst tu baru kita network router lah, routing and then ketika tu Intel pun masa tu baru pakai VAX VMS, and in 93 baru kita nak migrate ke client server. So nampak tak, I mean the internet era tu
berlaku dalam tahun 1990s. So that's where dalam latar belakang saya sedikit ketika tu. Jadinya pada ketika tu mungkin challenges tu sangat besar ya. Sebab bila kita belajar pun di universiti tidaklah belum lagi sampai ke client server dan sebagainya. Tetapi bila dah bekerja tu, so kita sentiasa keep on acquiring knowledge dan kita kena at par. So that's the changes ya. So kalau kita tengok that is around 1990s ya, arena masa tu ketika tu. Dan kemudiannya yang ini spesifik kepada higher education, dah mulalah zaman mengenai e-learning e-learning dan juga virtual classrooms ya. Walaupun tak ramai ataupun mungkin ketika tu IPTA tak adalah sangat ya dalam menceburi, tetapi dari international punya ni dah mula dan ada juga setengah universiti dah mula melihat. Dan kemudian bila tibanya ada handphones ya, mobile apps dan sebagainya, maka berlakulah perubahan. Jadi perubahan-perubahan ni actually affecting people in the ICT, especially kita kat universiti ni, pusat-pusat komputernya, institute atau apa-apa nama yang diberikan mungkin dari satu IPTA kepada IPTA yang lain tu berbeza ya. Dan kemudiannya kita dah bercakap pasal big data, so bayangkan kalau kita yang generasi yang macam saya ni kan, late 80s, early 90s tu, of course lah benda ni adalah benda yang baharu. So yang mana yang agak muda di sini mungkin you are already in that pengalaman you all tu berbeza, tetapi pengalaman yang senior mungkin ramai juga yang agak senior di sini, maka you akan mengalami perubahan yang banyak dari masa ke semasa. Then after that dah datang cloud computing pula. So bila datang cloud computing, makanya akan adalah berlaku pula pasal cyber security, sebab kita membuka ruang kepada orang untuk ambil data kita. Sebelum tu kalau again yang mana dah biasa, kita ada isolation databases kita by department. Kemudian kita adakan internet, kita dah consolidate, kita punya databases tu dah merangkumi keseluruhan. Jadi maka bukalah ruang-ruang untuk ada scam dan sebagainya lah juga macam-macam lah internet hack dan sebagainya. So dan kemudian pada tahun 2020-an ni yang mendadak lah, yang anggap mendadak adalah sebenarnya AI ni bukanlah satu perkara yang baru, tetapi kegunaannya memang bila kita bercakap tu dah datang sekarang ni tiba-tiba lah, especially dengan adanya ChatGPT end of last year ya. So dan tiba-tiba kejutan macam-macam, semua nak AI kan, tapi tak apa. So challenges tu, impact tu akan jadi dekat pusat komputer lah, betul tak? Semua akan kita punya top management akan suruh kita cuba tengok AI, betul tak? I'm not sure, but I think that is what the thing that everybody is saying. Kadang-kadang orang tu pun tak tahu apa dia sebenarnya AI tu sendiri. Dan kemudian remote learning lah bila berlakunya pandemic recently. So digital transformation dan juga di dalam administration lah, yang itu perlu ada. Dan juga yang saya sebut tadi adalah cyber security ya. So that is a bit on ni. Dan kenapa berlakunya pointer kalau nak tekan yang ini. So kalau kita tengok perubahan yang mendadak ni, kalau saya sebut tadi 1990s kat sini, dia dah mula berlaku tetapi tidaklah very steep. So this is very exponential. Jadi sebab tu saya kata kalau siapa yang di zaman tahun 2000 dia mula menceburi ni, memang dia punya acceleration dia kena at the very fast speed. Membaca, acquiring skills tu memang tak boleh stop dah sebab perubahan. Jadi kadang-kadang apa yang berlaku mungkin di IPTA ni kita agak lambat. Agak lambat tu biasa sebab nak ubah satu-satu benda tu dengan birokrasi dan sebagainya. Kadang-kadang maybe kita ada knowledge tetapi nak menggerakkannya bersama the higher management tu adalah satu challenge yang agak besar ya. Tu kita akan tengok juga perkara tersebut. So dan kita tahu bila kita kata the growth very exponential, maka kita berhadapan dengan a very dynamic environment. Itu yang sebab saya kata beberapa keywords lah untuk IT lead ni. Dan saya difahamkan ini adalah siri pertama first time you all dapat peluang salah satunya juga kita orang IT sebab saya pun pernah dalam industri. Jadi kita orang IT ni kadang-kadang dalam arena ni kita banyak in silos, kita menghadap komputer je kan, interaksi sosial pun macam kurang agaknya kan. So kita mungkin tak
tak pastilah saya kan, sama kepekaan kita dengan apa yang berlaku di luar. Kadang-kadang sebab kita ni firefighting banyak, kita kena duduk, kita kena menghadap, kita kena resolve, so kita tak ada masa pun nak go and interact with other people. But that's what need to be done by us, especially yang ketua-ketua lah yang saya difahami di sini, semua kebanyakannya adalah ketua-ketua ataupun the higher position dalam pusat-pusat komputer kita, ya. So jadi yang berlaku di sini, bila tadi saya tunjuk technological punya advancement very rapid, exponential, makanya itu juga membuatkan kita kena keep on living in the very dynamic environment. So satu lagi adalah krisis dan juga disruption. Krisis tu macam baru ni lah, pandemik tiba-tiba berlaku, you all lah jadi orang yang tulang belakang, dan kita mesti tahu untuk di IPTA, like it or not, sebenarnya kalau management tak faham pun, sebenarnya IT ni adalah tulang belakang untuk menggerakkan kejayaan sesebuah institusi, IPT lah, spesifik, ya, untuk universiti ni. So you all adalah tulang belakang. Kalau you all punya support tu, sebab namanya services, nampak kadang-kadang orang nampak remeh aja, alah services saja kan, macam mudah, tapi sebenarnya you all ni adalah tulang belakang, and you have to be very knowledgeable, dan your skills mesti at par, sebab you need to advise the higher management. Sebab kita di sini semuanya adalah middle managers. So bila middle managers ni memang susah lah, sesak sikit, kat bawah komplain, kat atas pun komplain, lepas tu kat atas nak itu ini, and then tetapi kekangan dan sebagainya. So jadi itu memang berlaku lah. Jadi dan apa pula lagi dengan dynamic environment ni, kita tak boleh kata tidak lah, kita akan berhadapan. So bila dah ada krisis hari tu, bila especially dari segi learning, ya, bila kata semua online learning, macam-macam lah, ya, kelang kabut lah. I'm sure that semua IT center pun kelang kabut untuk nak sediakan infra kita, ada tak ada, terpaksa lah like it or not kena buat dalam keadaan yang very, orang kata very challenging punya environment. Dan of course lah economic pressures pun ada, dan kita kadang-kadang juga di arena Malaysia ni kadang-kadang bertukarnya kepimpinan di atas juga melibatkan affected kita di IPTA lah. Okay, dan of course again polisi ni kalau kita yang champion, tadi saya kata kita lah tulang belakang, maka polisi ni sepatutnya dicadangkan juga daripada pihak ICT. Sebab kadang-kadang kita duduk tunggu arahan daripada atas, kalau tak ada kita tak buat, sepatutnya kita lah yang proaktif, come up with these policies and to advise kita punya top management. Okay, and another one is public perception lah, dan juga accountability. Termasuklah juga kalau di dalam universiti tu bukan saja orang luar, tetapi student kita sendiri dan juga staff-staff di dalam universiti itu sendiri. So then, so antaranya bila cakap pasal crisis and disruption, walaupun setiap tahun bila exponential tadi tu, sejak tahun 2000 tu memang banyak, tetapi tiap-tiap tahun akan ada digital disruption. Betul ke tak betul? I think you all know better about it, right? Because you are in the position yang akan melihat disruption ni. Kita kata sebelum tu 21 pandemik lah. Jadi tiap-tiap tahun akan ada. Kemudian tahun ni kita pun di peringkat nasional pun bercakap pasal AI, sebelum tu blockchain, okay? Cyber security tak habis lah, cyber security punya threats, ya. So this keep on ongoing, bukan saja 2023, tetapi juga adalah setiap tahun memang akan ada lah, sebab kita dah faham it's exponential. So kita tak boleh lari daripada realiti tersebut. Dan salah satu yang kita tengok juga bila kita kata new technology tadi, antaranya sebab kita ada faculty, kita ada library, kita ada macam-macam pusat. Demand daripada semua pusat-pusat ataupun faculty di universiti ni, you have to prioritize yang mana, kan. Tapi kita fahamlah bila you berdepan dengan staff-staff akademik juga, So staff-staff akademik pun demand boleh tahan juga, macam-macam dia nak, especially bila ada perubahan dan sebagainya. Betul lah, sebab saya pun orang akademik juga. Okay, kita punya demand tu pelbagai, and kita expect kenalah buat, kan, kenalah buat, lambat sangat, kenapa tak nak buat? Okay, benda-benda macam tu lah, kan. Tapi contohnya juga higher management pula, dia nak menampakkan kita that we are at par with the changes of this exponential punya perubahan tadi tu. Apatah lagi bila duk sebut AI dan
sebagainya. So yang ini saja saya tunjuk a new mechanism for dialogue, VR program dalam academic libraries. So you all juga kena bantu kan kalau library nak buat inilah, nak buat learning space dan sebagainya. So dulu mula-mula AR, VR saja kan. Lepas tu dia jadi pula mixed reality. Jadi kalau kita pun tak ada knowledge, macam mana kita nak implement perkara-perkara ni dekat universiti? Sebab ini adalah kehendak pelajar kita. Pelajar pun dia dah aware of the changes of the advancement tadi, technological advancement. So dia berharap juga bila dia masuk universiti, dia akan dapat pendedahan yang sebegini. Kita ada ke tak ada? Itu soalannya lah. Maksudnya kita dah ready ke? Kita dah ada ke benda-benda ni? Mungkin some of the universities dah ada. Kadang-kadang setengah tu di faculty pun dah ada. Tetapi as again, I would like to repeat, kita ni adalah tunggak kepada universiti dalam ICT. Jadi maksudnya kita lah kena champion kalau ada apa-apa pembaharuan, kita lah kena dulu kita yang patutnya ke depan. Bukan saja ahli akademik. Ahli akademik ni especially kalau yang mana ada faculty komputer, sebenarnya diorang ni ahli akademik. Some of them never got the experience to work in the ICT punya environment. They never work. They never know what the challenges are. Okay, so sebab tu jadinya kita yang kena lebih proaktif, kita mencadangkan. Okay, so itu contohlah contoh apa yang berlaku dan juga yang perubahan sebab kita baru nak catch up AR, VR tapi tiba-tiba dah keluar mixed reality. Macam mana tu? Are we ready untuk mixed reality kan? So benda-benda macam tu. But before we talk, tajuk hari ini sebenarnya adalah about visibility of digital leaders. Tetapi sebelum kita nak bercakap pasal visibility, mungkin sebab saya ada juga tengok tajuk-tajuk speaker semalam, mungkin diorang dah touch. Saya tidak akan touch on sebab being a leader dia ada banyak karakteristik yang perlu kita ada. Integrity lah, accountability lah, trustworthy, semua tu saya takkan sentuh banyak. Cuma what I'm talking here is about the resilient leader. Sebab kita kenalah menjadi, of course kita take into account yang normal leader tu dah ada dalam diri kita, tetapi sebagai digital leader, bukan saja digital leader, obviously we have to be resilient, tetapi untuk spesifik kepada digital leader ni kita kenalah lebih lagi resilient kita tu sebab kita berhadapan dengan perubahan, kita berhadapan dengan komplain, kita berhadapan dengan banyak benda dan kita tertrap as a middle manager. Okay, so yang tu like it or not lah, memang you are kind of like, unless your big boss di higher management tu memang really dengar je your whatever that you guys are saying. Kalau tidak, memang you agak you jadi macam sandwich yang atas dan yang bawah keep on demanding, especially staff academic students pun they know about a lot of things, so they are asking and then higher management are also pressing you guys untuk deliver. Jadi to become a resilient leader, kenalah physically fit, mentally fit and emotionally. Sebab emotionally ni sebab apa yang saya kata tadi, macam bila kita nampak masa pandemik berlaku kita nampak staff-staff IT ni memang agak ni lah sebab tiba-tiba online, exam pun nak online, segala benda nak buat online. And persediaan tu mungkin dari segi knowledge skills pun tak berapa, nak catch up lagi, nak serve lagi. Okay? Sebab kita adalah service punya unit. So we know that we are servicing. Jadi orang anggap you serve, you kena serve lah. Macam tu. You kena serve. Sebab when I'm talking like this, because bila mana saya berada di Intel, kita ada 2,000 engineers at that moment. Kita tak boleh down. It's a manufacturing company. Down saja, habis semua engineer mengamuk sebab data tak boleh simpan. Jadi pukul 5 pagi ke, pukul 2 pagi ke, kena pergilah, kena hadap lah kan. Jadi benda-benda macam tu. Tapi di IPTA, okey lagi lah sebab dia is not 24 hours punya ni. Cuma masa pandemik tu, nampaklah dia punya the pressure dekat situ So jadi emotionally we have to be very very strong in that. And then yang tadi saya sentuh sebab social interaction. Sebab kita ni kadang-kadang bila kita diminta buat satu-satu tu, kita sama ada kita mengikut tanpa berinteraksi dengan cara yang because we have to educate. You must remember that you are the first people yang knowledgeable di university dari segi ICT.
Okay, walaupun ada faculty computing, but you adalah orang yang memang pakar, yang memang sepatutnya, seharusnya advising the university. Jadi social interaction tu sangat penting. So macam saya kata tadi, mungkin telah pun disentuh about karakteristik dan sebagainya selaku leaders, okay. Tetapi spesifik untuk IT ni, sebab saya pun dulu macam tu masa mula-mula lah. Bila kita kena buat, kita kena handle kerja-kerja, okay, jadi sistem analyst, duk tengok komputer je tak habis-habis kan. Lepas tu downtime, kita nak kena make sure benda tu. Jadi nak bersosial tu tak sempat pun nak interact dengan engineers, nak explain what's the situation is all about. And then another one is flexible, agile. Memanglah kena very tangkas lah ya. This is not agile punya methodology, but we ourselves got to be agile, okay. And then satu lagi, macam saya kata, kita lah yang nak kena mencadangkan sesuatu perubahan. Jadi kenalah ambil risk, kenalah buat some risk management studies juga. So this is all about the resilient leader punya ni ya. And adapt lah, we have to able to cope, adapt dengan disruptive changes. You all boleh buat checklist, apa jadi masa pandemik tu? Apa sebenarnya? You all boleh cope ke ketika tu atau tak boleh cope? So you boleh buat checklist, muhasabah diri dulu. Kalau you collapse masa tu, kalau you rasa very stressful, sampai kena jumpa counselor dan sebagainya, maka you are not really resilient yet. Tapi tak ada masalah sebab tak semua orang, sebab benda ni dari pengalaman. You takkan jadi resilient being like lahir-lahir dah very resilient leader and something like that, okay. So but this is something that you build up along the way, so you boleh belajar benda-benda ni. So this is again a lot of things that you can tengok jugalah macam mana untuk become resilient leader tu. Okay, and then sustain energy level under pressure sebab tekanan, macam saya kata, memang tak dinafikan. Orang ICT ni memang daripada dulu pun memang banyaklah benda always is under pressure. I can understand that. And then response to change and disruption, you are able to do that. So okay, so tadi tu yang kita kena ada dulu sebelum kita nak visible, kita kena become the resilient leader. So and then yang ini, dengan adanya resilient leader, barulah you boleh cope dengan dynamic environment. Kalau you are not that resilient, maka you akan jadi you will become like you are not ready to be at the changes that is happening. So it's always that maksudnya kepala-kepala, ketua-ketua di sini kenalah juga bagi benda yang sama kepada anak-anak buah kita tu, sebab they also have to be resilient. Your own staff yang kat bawah dalam pusat komputer tadi tu must be resilient as well. So kalau kita sebagai ketua tak resilient, macam mana? So bila ada dynamic changes ni, macam mana kita nak hadap? So we have to be at the forefront lah ya. So must be very proactive and then ada holistic approach lah. Okay. So then obviously you have to leverage the resilience as a driving force, and of course you must be very competitive. Okay, yang itu untuk yang ni. Okay, but okay, then bila kita dah tahu, kita dah resilient, kita able to deal with the dynamic punya environment, maka kita kenalah buat transformation. Tadi dah sebut kata exponential. So the changes is exponential. Makanya kenalah buat transformasi kan. Tak bolehlah kita stay stagnan aja dengan benda yang tidak berubah. Again, I would repeat, you have to be very proactive. You have to advise. You have to come up with an ideas. You have to come up with the changes, because you lah kepala-kepala yang akan buat transformation dalam arena ICT di IPTA tersebut. IPTA kan? IPTS ada ke? Tak ada. Okay, sebab Mapita ya. Okay. So IPTA. Jadi lagilah ya, sebab kadang-kadang kita tengok macam Sunway tu dah ke depan juga dia punya teknologi tu. Jadi mungkin IPTA ni itulah mungkin dari segi budaya ataupun daripada skills, atau we are a bit of complacent to certain extent. Jadi kita nak buat transformation. But I think the good thing when pandemic happen, dia membuka mata, membuka ruang untuk kita enhance our skills ya. So but then there's never going to be end lah, sebab kita dah faham memang it's exponential, kita kena teruskan lah kita punya ni. So transformation tu, bila kita dah belajar daripada apa yang berlaku, apa sebenarnya transformasi yang kita nak buat.
Okay, so kita dah tahu dah. Kita dah sepatutnya lagi sekali kalau ada crisis, lagi sekali kalau ada disruption, which is again memang dah ada dah pun bila mana ChatGPT, Bing, Bard semua ni ada. Macam mana pula anak-anak murid kita dekat universiti. So you all ni kena dah berhadapan dengan perkara-perkara sebegitu ya. So you have to drive the transformation, especially dalam arti kata yang adapting to the new technologies tadi. Dah memang tak boleh lari lah. Okay, and then obviously proses-proses yang sedia ada ataupun sistem-sistem sedia ada kenalah berubah. So macam mana nak transform benda tu? Okay, dan satu yang saya highlight yang bold dekat sini adalah designing a digital strategy. Okay, kadang-kadang kita ada strategic plan, kita ada at the national level, mungkin at Mapita dah ada, tapi customize dekat peringkat universiti kita sendiri sebab mungkin berubah dengan facility yang kita ada, dengan infra yang kita ada, apa-apa saja. Maka yang ini adalah satu benda yang sangat penting. Okay, mana-mana pun sebenarnya bila leaders ni kadang-kadang mana-mana pun bukan saja IT pun kita pegang ada satu-satu jawatan tu kadang-kadang sebab kita terpaksa firefighting ataupun changes dan kita kena berhadapan dengan banyak perkara, kita lupa about kita punya strategi tadi. Kita tengok-tengok dah habis quarter 1, tengok-tengok dah habis quarter 2, padahal strategi dah ada. So planning kita must be kita kena semak selalu untuk implementation. Okay, sebab kita ni kadang-kadang banyak aja kita ada on paper nak buat tu, nak buat ni, okay. Tetapi kita ada planning tetapi implementation tu kita fail. Jadi yang ini yang the head ni patutnya sentiasa menekankan sebab you all dah ada tentera di bawah-bawahnya yang akan buat certain bahagian-bahagiannya, dia dah ada bahagian-bahagiannya. But you are looking at the very big picture. So bila you are looking at the very big picture, you tak boleh lupa lah you punya perancangan. Jadi yang ini memang kena berlaku, kalau boleh monthly, kalau tak pun every quarter, apa yang kita dah buat ke tidak. Sama juga macam saya kata kat diri saya jugalah, okay, 4 years to be a dean pun memang macam tu. Bila kita dah ada on paper tu bagus, tapi kadang-kadang untuk memastikan pelaksanaan tu is not going to be an easy task ya. But we have to do it. And as I said, benda ni lagilah crucial untuk bidang ICT ni sebab benda berubah sangat-sangat cepat ya. So antaranya banyaklah semua nak buat smart campus kan. So smart campus ni benda tu terlalu besar. Tak tahulah macam mana. Sepatutnya smart campus ni kita ada short term, kita ada mid term dan kita ada long term. Mungkin big boss kat atas kata kita ni nak ni smart campus. We want to nak, kita nak bercakap ni kat luar kata, contohnya saya dari USIM dah start campus. Contohnya lah kan. Jadi everybody nak go and do that. Jadi you all lah orangnya yang akan melihat. Tapi macam mana smart campus tu? Sebab on paper kadang-kadang kita tengok cantik sangat dia punya perancangan untuk smart campus. Tapi nak buat tu mampu ke? Setahun ke, 2 tahun ke? Sebab tu kita kena ada a quick win, short term, mid term dan long term. Then again, this is what you have to keep on saying this to the management dan juga dekat yang di bawah ni, maksudnya staff kita, students kita need to be aware that okay, only this can be done. That's why tadi patah balik kepada strategi dan juga plan kita, dan jangan lupa implementation. Sebab kadang-kadang bukan cita-cita lagi dah, angan-angan aja nak buat smart campus. Sebab kalau cita-cita memanglah kena ada planning yang betul dengan kita punya implementation. Then again, bila tadilah saya sebut emerging technologies ni VR, AR, mixed reality, kat mana kita pakai? Dah pakai ke tidak? Okay? Sebab hari tu ada, I was invited for this talk bawah library. So, yang ada sikit tu UTP sahaja. Yang dah really, they have a AR book, okay, they have a good VR. Kebanyakan universiti masih lagi lah. Chatbot pun ada chatbot kadang-kadang. Tapi chatbot tu bukan intelligent punya chatbot. Hanya FAQ je. So bukan chatbot yang sepatutnya intelligent chatbot lah kan. So jadi bukan ala-ala ChatGPT gitu. But then itu pun antaranya sebab kita duk ingat ada dah chatbot. Tapi chatbot kita FAQ sahaja. Kalau luar pada tu dia dah tak boleh jawab. Tapi kita duk claim kita ada chatbot. Orang pun ingat betul lah chatbot iyalah, tapi not an intelligent chatbot. So benda-benda macam tu lah ya. And then obviously bila kita nak buat transformation ni, we have to know about our decision making, dan sepatutnya berasaskan data lah. Tadi juga fakta-fakta apa yang kita ada untuk kita buat transformation.
Dan satu, bila mana transformasi kita nak buat, kita kenalah tahu siapa kita punya customer. Kalau kat universiti ni, student suara paling kuat sekarang ni. Ada je diorang lah naik dulu complain sekarang with all the social media. So we have to be aware that we have to keep on communicating to our students as well. Maksudnya kena adalah platform-platform yang explain apa yang berlaku dekat universiti, kenapa so and so berlaku. Okay? Then of course lah, akademik antara yang kuat juga bersuara kalau dekat universiti, dan juga non-academic staff lah ya. Okay, so sebelum kita go, tadi kita tengok resilient, kita tengok dynamic environment, dan kita tengok transformation. Tetapi yang ni basic aja ya, yang role sepatutnya semua dah tahu ya, everyone should know already. Yang ini responsibility, tanggungjawab. Sebab kadang-kadang kita lupa tanggungjawab kita apa sebenarnya. Sebab again, I would like to repeat, sebab saya nampak ICT ni kat mana-mana dia firefighting services, dia lupa tanggungjawab asal dia tadi. So as a ketua, again lah tadi strategi tadi formulating, implementing ni kita punya strategi kita. And then teknologi infra ni adalah satu yang perkara besar lah. Dah lah dia mahal, okay? Tapi kita nak bergerak laju, kita nak buat smart campus, tapi macam mana perancangan infra kita, cukup ke tidak? Semua nak buat online, nak buat exam online, okay? Proctoring lagi, macam mana tu? Semua boleh ke? Dah ready ke? Okay? So perkara-perkara sebegitu. Dan over and above, kita kena fahamlah cyber security. Mungkin dulu-dulu cyber ni tak ada isu sangat. Tapi sejak 5 tahun kebelakangan ni banyak isu perkara-perkara ni. Jadi kita kena at par. Memang di bawah kita dah ada orang yang akan tengok security, orang yang akan tengok infra dan sebagainya. Tetapi kita overlook semualah. Kita kena oversee everything. Jadi kita juga kena faham. Okay. And then yang ni lah antara paling besar dekat universiti is online learning ni. Dah lah semua nak buat ODL lah apa semua. Jadi banyak yang berlaku. Kita pun ada je hiccup Puan Khadijah pun ada kat sini. Recently ada je masalah bila online ni akan ada je dia punya downtime dan sebagainya. So yang paling penting yang highlight juga adalah ini kita punya responsibility lah, student dengan staff punya experience. Sebab bila dia dah dapat negative perception about the computer center kita ni, dah susah lah kan. Jadi kita kalau dia ada apa-apa yang berlaku tu, kalau boleh awal-awal dah dimaklumkan. Tapi of course lah kadang-kadang ada benda berlaku di luar kawalan. Kita tak sangka tiba-tiba dia collapse, tiba-tiba downtime pula kan. Jadi tetapi bila berlaku yang tidak disangka ni, the communication is very important ya. So ensuring positive experience lah. Tapi kita kalau benda ni been communicated properly, then insyaAllah tak ada issue lah ya. And then effective management of kita punya data dan juga daripada security kita sangat penting. Dan satu lagi adalah collaboration. Sebab kadang-kadang pusat komputer ni dia suka work in silos ya. Dia rasa apa yang dia nak provide tu dah sufficient sebab management mungkin minta. Tetapi kita ada student kita punya kehendak, kita ada faculty kita punya kehendak ya. Jadi benda ni collaboration tu kena ada bersamalah dengan kita punya kita punya customer tadi, dan juga dengan industri, sebab kita tak nak ketinggalan. Jadi saya tak pasti how is actually di peringkat MAPITA. Mungkin I'm sure that you guys have that kot lah, industri punya talk ya, perubahan macam mana. Tapi kita fahamlah juga industri ni kadang-kadang they are selling their products as well. But kita ni yang di mana di universiti ni yang memegang amanah selaku ketua-ketua ICT ni, kena fahamlah yang mana patut kita ni. That's why the skills and knowledge of us is very very important, sangat crucial ya. And adaptive leadership, okay, dan juga using technological ethically lah, teknologi secara beretika, okay. Yang itu nanti saya dah share dengan mungkin boleh je share slide ni dengan yang lain. So jadi bila bercakap sama juga, bila cakap role tadi, setiap role tadi tu perlulah ada inisiatif atau action plan kita. So yang ini saya bagi contoh aja ya, contoh-contoh yang mungkin tadi bila kita cakap pasal strategi development, apa yang kita nak tengok, kenalah tengok assessment sedia ada ya. Sebab mungkin dah ada, but then every year patutnya kita semak sebab perubahan tu berlaku sangat cepat. Jadi tak bolehlah kita kata okey, ini strategi kita kena stick to it.
Tapi benda dah berubah macam tahun lepas. Tiba-tiba ChatGPT datang. Okey, sikit perkongsian. Sebenarnya saya dalam bidang AI ni daripada late 80s lagi lah ya. Tapi masa about 15 years ago, kita merencanakan AI ni akan berlaku pada 20 tahun sudah. 2050. Lepas tu 15 tahun sudah kita target 2035. 10 tahun sudah kita rasa masih lah dalam about 30 to 35. 5 tahun sudah kita rasa 30. Tetapi bila ChatGPT came in out of nowhere, sebab kita dah faham benda tu akan berlaku, tetapi kita merasakan 2030. Tetapi 2022 dia dah keluar. Jadi bukan saja orang-orang dalam bidang AI ni terkejut. Even all this giant companies ya, like Elon pun ya, dia orang pun minta hold dulu. Nampak tak? Sebab benda tu kita merencanakan akan berlaku 2030 tetapi berlaku 2022. Sebab masa dalam about 3 years ago kita target dalam maybe 2025 lah kot, cepat-cepat pun. Tengok 2022 dah muncul. Jadi benda tu semua disruption lah. Sebab ada benda tu, kita pun dalam dunia akademik pun belajar guna, ethically dan sebagainya. Tetapi again, walaupun dalam benda tu nampak akademik sahaja mungkin terlibat, tetapi kita dalam IT ni, pusat komputer, tak boleh lari pada reality that all these things coming in and all the tools are there. So you have Bing, you have Bard. Kita pun boleh pakai kan. Saya pun tadi gambar-gambar tu Bing yang buat kan. So maksudnya tak ada masalah dah. So the skills need to be enhanced all the time ya. So saya tak nak baca lah benda ni. Cuma setiap perkara tu kita kena lihat lah infrastruktur tu kita nak buat apa, ensure regular system audit benda-benda macam ni sepatutnya dilihat lah di peringkat. Tapi tu yang kita kata kena ada berkala. Sebab berkala saya nampak mana-mana pun selalu kita firefighting. Walaupun saya dulu bekerja di Intel pun, firefighting tu jadi satu perkara yang sangat besar sebab downtime tu. Tiba-tiba ada masalah, Jadi kita tinggal semua, kita nak resolve yang itu. Tapi yang ini kena juga. Jadi kita kena parallel lah. Maksudnya staff kita, maksudnya kita punya macam mana perancangan kita punya coordination dengan staff yang di bawah kita ni. Supaya ada perkara orang ni ambil, ada perkara orang ni ambil. Dan succession plan juga sangat penting. Satu lagi, sebab kadang-kadang orang ni cuti habis dah. Cerita dah tak boleh jalan dah. Kan, maternity leave dah masalah kan. Jadi succession plan, maksudnya kita backup lah. Pair kan, body system dan sebagainya. Okay, as I said, I'm not going to read that. These are again common complaints yang kita akan dapat lah. Slow loading time. Kalau kita kat USIM, kadang-kadang kita nak pakai kita punya Moodle tu, kita panggil goals ya, slow ya. Lepas tu siap ada, kalau IPPS kita punya sistem siap, baru ni ada dia buat dia buat HMM. Maksudnya dia pun complain the system itself that waiting, dan kita pun dah tunggulah kan, nak tunggu dia keluar tak muncul-muncul. Okay, complicated navigation sebab kita punya user interface tu sangat menyukarkan. So perkara-perkara ni patutlah juga dilihat And then of course lah glitches akan berlaku, downtime and unavailability. Sibuk-sibuk dengan nak midterm test, sibuk-sibuk ni time tu lah sistem nak ada masalah kan. So benda ni berlaku. Dan lagi ramai pula universiti sekarang ambil lagi ramai pelajar. So lagi ramai pelajar, lagi ramai lah dia banyak kegunaan dia. So kita kena faham juga. And another one is lack of communication ni, maksudnya user kita mungkin complain lah sebab kita tak tahu pun what's happening, kenapa tiba-tiba masuk sistem tak jalan, macam tu. Jadi complain yang kita akan dapat. Customer support lah ineffective. So yang ini yang kita kena ada di bahagian kita di dalam kita punya pusat tu dah ada dah. Sektor ni jaga ni. Tapi kita sebagai leader ni kenalah memastikan semua perkara tu berjalan dengan lancar. Okay? Security, unclear privacy policies, cascade down. Sebab kalau kita pun tak faham polisi yang kita ada di universiti, macam mana lagi anak-anak buah nak faham? And then sebab itulah polisi tu kalau boleh kita lah fikirkan how that we should go about coming out with that policy, mencadangkan kepada pihak atasan. Memang ahli akademik selalu ada je nak buat polisi ni kan, tetapi you know better because you are the frontliners untuk IT di dalam universiti. Jadi you lebih tahu. Sebenarnya you lah memang kepala yang mahir. As I say again, you adalah tulang belakang. Okay.
Then outdated content, yang ni kena tengoklah quality of service, lack of customization, okay, accessibility barrier, okay, failure to keep up with the technology advancement. Yang ini kadang-kadang kita lah storage tak cukup lah, infra lah dan sebagainya, kenalah juga bila kita kata teknologi ni, kita pun kena apa lah kita punya infra. Okay, so coming back to this, as a digital leader, kita kata kena resilient, kita kata kita nak deal with the dynamic environment, dan kita kata kita nak buat transformation. Kita ni dah well equipped ke? So that is a question for each of you dalam Dewan ni. Each of you rasa-rasa dah well equipped ke? Sentiasa ke kita buat continuous enhancing kita punya skills ni? Selalu ke? Sebab kita hari-hari sebenarnya kena baca dengan apa yang berlaku di dalam globally, what's the changes are happening. Barulah kita boleh balik bercakap. Tapi memanglah kalau kita tengok globally mungkin dia dah jauh sangat ke depan. Jadi kita lah kena balance it up apa yang boleh dibuat di tempat kita sendiri. Okay, and then technical proficiency, macam saya katakan, kalau takkanlah rasa semua dah pakai kod ChatGPT kan, mesti tak ada yang tak pakai kan. Bing, kalau dulu Midjourney tu free kan, jadi benda-benda macam ni sepatutnya kita dah ada skills kita. Kalau kita pun tak ada, susahlah. But okay, Google Cloud, so banyaklah benda-benda yang macam tu, kalau kita pun tak pakai, payahlah kan. Maksudnya kita kena aware. Kalau kita tak pakai hari-hari pun tak ada masalah. Tapi we need to know what's there, and bila ada orang bertanya, kita dah at par with it. Okay, so and then leadership, macam saya kata, itu bukanlah born to be a leader. Of course there are some people, but anybody can be a leader, sebab you can learn. Satu, of course lah, you jatuh, you bangun, you sedar, you boleh juga learn macam tu. But you can also learn from other people's punya experiences. So that's why kadang-kadang you datang dengar talk, you dengar sharing session, sebab you boleh belajar dari kesilapan orang lain untuk membina you sebagai seorang leader. Okay, and tidak boleh tidak adalah communication skills. Sebab orang IT ni kadang-kadang macam tu lah. Sebab kita dah biasa duduk menghadap komputer, tengok komputer, resolve benda, cari isu. Jadi communication ni kadang-kadang lemah sikit. Betul ke tak betul? Maybe not all lah. Tapi kebanyakan sebab saya merujuk diri saya sendirilah. Masa saya mula-mula balik lepas degree tu macam tu lah kan. Macam kena, sebab our mind is so bogged down that we have to resolve, we have to do this. So kita punya communication tu agak lemah sebab kita duduk bercakap on komputer saja. Okay, and then cyber security knowledge. Okay, kalau macam saya kata tadi, di awal 90-an isu tu mungkin tak ada sangat kan. Tapi sekarang benda tu dah tak boleh tidak lah. Kita kena melihatlah benda tu memang dah wajib dah. Sebab sentiasa akan berlaku this cyber security punya isu. Setiap hari pun juga boleh, mana-mana masa pun kita boleh berhadapan dengan perkara tersebut. Jadi kita kena well equipped. So maksudnya skills kita tu kena enhance lah. And then strategic vision yang tadi saya sebut tu, quick win, short, mid term and juga long term, kena ada, kena equip diri kita. Tadi kita dah buat perancangan, kita sendiri pun kena faham lah vision kita adalah yang ini. Dan kita kena tahu kita bukan akan berada di position tu forever. Mungkin bertukar ganti. Jadi kita sebagai leader ketika ni, kita punya planning tu dah jelas. Tetapi bila orang ambil, again, walaupun masa kita ada pun, setiap tu perubahan tu akan berlaku. Macam saya kata, ICT ni patutnya every quarter dia dah semak. Kena ubah tak? Kena ubah tak? Dia yang tunggak tu dia kekal, tetapi perubahan dari segi implementation tu berubah tak? Perlu berubah. So you have to always revise it. Okay, and then innovation mindset. Apa yang you nak buat innovation untuk membantu universiti kita? Okay, strategic, okay, awareness of policies, data driven, budgeting lah, planning. Yang ini kena pandai juga. Sebab nak buat budget, nak buat planning, kalau ada vision, kalau ada perancangan tapi tak tahu buat budget pun payah juga. Sebab budget tu penting, macam mana nak implement kalau budget tak ada. Okay, kalau ada RMK pun kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Tapi maksudnya kena tengoklah dalaman punya funding, luaran punya funding dan sebagainya. So dan jangan lupa, bila dah ada perancangan, bila dah ada planning tadi, implementation kita kena measure balik lah. Sebab tu dia patutnya every quarter tu kita revise, kita tengok kita dah buat ke, kalau dah buat apa impact dia.
Okay, so risk kita. Tadi kita sepatutnya sebelum kita buat, kita dah ada risk assessment. So risk management kita macam mana? Kita dah buat tapi tak jadi, dah implement. Tapi kita berhadapan dengan risiko dan apa pula dia punya nak overcome planning kita. Okay, dan juga empowerment ni penting kita punya staff kita. Jadi kita ni dah well equipped tak? Kita sebagai person as a leader kat sini. So now, then only saya bercakap sikit pasal visibility sebab visibility ni penting untuk this talk Okay, so this talk is about visibility. Tapi itulah saya kata bila nak bercakap pasal visibility, kalau yang tadi tu tak ada, tak well equipped, okay, tidak resilient, macam mana you nak become visible? So jadinya kita akan jadi macam satu unit yang bila ada masalah baru orang cari kita. Bila ada masalah kita sebab tak visible pun. Kalau tak ada masalah orang pun tak nampak kita. Tapi kita sepatutnya nak bagi make ourselves visible. Bila-bila masa sama ada krisis tak ada krisis, we are always at forefront. Kita mestilah di hadapan sahaja. Jadi visibility strategies should be combined lah. Tadi kan ada action plan, kita punya planning. So jangan lupa letakkan juga visibility tadi. Sebab kita dah buat perancangan, nak upgrade sistem lah, itu inilah kan. Tapi kita lupa macam mana kita nak make ourselves visible to the bukan saja di dalam universiti, juga di luar universiti. So yang ini antara yang kadang-kadang kita terlepas pandang lah. So bukannya about just doing your work, okay? About communicating and showcasing the impact. Tadi macam saya kata, kita dah ada perancangan, kita dah ada strategi, kita dah ada planning. Lepas tu kita implement. So lepas kita implement, kalau Q1 kita revise, apa dia berlaku tak? Ada yang berjaya, ada yang tak berjaya. Tapi yang tak berjaya ni pun sepatutnya kita communicate kan benda tu. Maksudnya kita visiblekan diri kita sebab apa dia tak berjaya. Mungkin kekangan bajet, mungkin kekangan apa-apa sajalah. Maksudnya itulah yang bila kita bercakap mengenai visible leader. Okay, visible digital leader ni. Sebab kita lupa selalu about being visible. Kita rasa tak apalah, kita dah buat dah kehendak universiti dalam plan strategic universiti, dah ada so and so, smart campus lah ini itulah. Kita pun okey, kita dah buat. Tapi kita lupa yang kita sepatutnya make ourselves visible. The marketing part, okay, the selling point part itu very very important. So barulah orang nampak that uni is memang the forefront leader of the tulang belakang universiti tadi. Kalau tidak orang tak nampak, orang dah ingat ada masalah baru cari. Kalau sistem tak jalan ni baru cari. Betul tak? Jadi visibility tu. So baru kita sentuh tajuk kita about visibility. But again, without being a resilient leader, without being able to adapt with the dynamic environment, then without being able to do any transformation, maka visibility tu takkan berlaku lah. Macam mana you nak bercakap apa kan? Jadi visibility tu hanya akan berlaku dengan adanya yang tadilah. Semuanya. Okay. So enhancing, apa yang kita nak buat pula? So dalam perancangan kita tadi kita kena ada visibility, tapi kita kena jugalah enhance kita punya visibility tu apa sepatutnya yang kita buat? Effective communication. Jadi sebagai leader di dalam kita punya organisasi ni, kita sendiri equip ourselves with the communication skills, dan juga mungkin kita kena buatlah juga untuk anak-anak buah kita sebab succession plan kita. We need to emphasize about visibility, we need to emphasize about good communication about kita punya system study, about kita punya all the whatever that yang kita perancangan kita tadi tu. So clear messaging and regular updates. Memang mudah untuk bercakap tapi tak mudah untuk buat. Okay, especially bila saya kata kita ni dah terbiasa dengan working in silos, kita ni dah terbiasa kadang-kadang bercakap dengan komputer, ataupun kita dah terbiasa bercakap sesama ICT punya orang. Tapi kita lupa luar sana customer kita, faculty members, kita punya anak-anak murid bukan background ICT pun. Jadi macam mana you nak bercakap dengan orang yang bukan non-ICT background? Kadang-kadang dalam meeting, contohnya lah kadang-kadang meeting ada peringkat universiti betul ada pengarah-pengarah bercakap, tapi you are talking using your own, macam mana tu? Using your own jargon. Saya kat situ tak apalah, saya faham, tapi agak-agak orang lain tu faham tak? Sebab you guna term-term yang orang lain tak faham pun. Dia tak biasa pun. Sebab tu dia pun macam kadang-kadang ya-ya kan ke ataupun tak apalah, tak terima.
you punya paperwork. Sebab dia pun tak faham what's going on. So this is very effective communication for ICT person ni sangat penting. So I'm not sure, but I hope that benda tu mungkin akan ada lah. Sentiasa akan ada penambahbaikan, ada kursus-kursus ya. Macam mana kita nak sampaikan in a layman term. Sebab kita ni duduk dalam kita punya department tu, kita duduk dalam organisasi kita bercakap, kita bincang, kita buat meeting sesama kita. Kita buat paperwork pun menggunakan these terms yang kita merasakan semua orang patut tahu, which is not about networking, cyber security. Ingat orang lain tu faham sangat ke apa benda cyber security tu? As simple as that. Dia faham ke apa benda cyber security? Simple macam tu lah. Bila you cakap pasal infra lah, pasal cloud lah, agak-agak dalam universiti tu berapa percentage saja, peratus saja yang faham about infra, yang you duk bercakap, you nak tambah storage, nak tambah itu ini kan. Jadi memanglah mudah, tapi you have to effectively communicate. So yang inilah communication tu sangat penting. Sebab kita nak bercakap pasal visibility ya. And then engagement on digital platform lah. So benda-benda ni juga you kena tengok macam mana ya, you nak allow people on engaging the new platforms dan sebagainya. And collaboration dan juga networking. Sebab bila you nak enhance your visibility tadi, kita ada alumni yang dah ada pengalaman di universiti dan mungkin juga berada di industri, mungkin not directly ICT pun, tetapi let's say tadi nak effective communication ke, boleh je panggil dia kan, untuk membantu, okay. Dan banyaklah benda collaboration ni sangat penting, internal pun internal dalam universiti itu sendiri dan juga again the industry lah. For the technological advancement memang industry will be the best player. And highlighting success stories, sebab kadang-kadang kita lupa, kita dah buat dah berjaya, tapi kita lupa pula nak highlight. Kalau kita highlight pun sesama kita je ataupun sesama top management kita je. Yang bawah-bawah ni student tak tahu, staff pun tak tahu. Apalah asyik-asyik kita komplain. Tadi kan banyak komplain kan. So saya staff akademik kan, tak apa-apa kan, komplain je lah. Tapi tak tahu sebenarnya dah ada banyak juga success stories yang dah berlaku. Tapi tak been communicate. Jadi staff tak tahu, staff pentadbiran tak tahu, staff akademik tak tahu. So kita rasa benda ni pun tak boleh resolve. Macam itulah staff akademik kan. Kita nak buat exam ni, exam tak boleh jalan, online tak boleh jalan. Jadi kita nak komplain lah kan. Tapi ada je success stories dia. Jadi benda ni jangan lupa. Kalau boleh once a week tu ada je. Mesti ada punya. I'm sure that you are doing a lot of things. You're overcoming a lot of things as well. So ada tak duk highlight benda ni dalam mana-mana platform. So kalau USIM, kalau tu kita ada InfoPro Kalau tak tahulah, maksudnya you have to publicize your ni. Itulah about being visible. Kalau tidak, kita memang nampak. Sebab dia memang orang nak anggap pusat komputer ni sebagai services. But you must know it's not just that. That's why saya repeat banyak kali adalah tunggak belakang kepada IPT. So jadi kalau you tak mainkan peranan menunjukkan that you are the forefront, you are the tunggak belakang, orang pun dia ingat ada masalah, komplain je lah. Itu je lah kerja kita kan. Kerja kami lah yang staff akademik ni. Okay. And then publication lah. Okay. You kenalah buat publication, mungkin bulletin ke, something like that, so that people are aware about it and sharing. A lot of sharing. Sebab kita terlupa. Sebab saya kata kita terlalu bogged down with our duty, kita terlupa nak communicate benda-benda ni. Okay, and then visibility and educational publication, sebab you boleh je publish dalam mana-mana conferences. Sebab you dah buat, you ada banyak success stories, right? You can publish in conferences, you can communicate. Kalau university buat conference pun, you boleh juga buat kan. So disruption. So jadinya kan universiti banyak buat kan conferences. Memang you pun boleh buat your own conferences, tapi masuk je dalam universiti punya yang mudah-mudah, tak payahlah nak terlalu banyak. You have the data, you have the issues, you overcome it. Kat situlah platform-platform dia kan yang boleh you nak berkongsi juga. Okay, and then adalah open communication channels di mana ada tempat untuk orang nak bagi feedback sentiasa. Dan perlulah, especially for students. Sekarang ni student be careful, dia orang ni suka viral. Jadi kena ada open communication channels untuk menerima feedback dan inilah being very transparent. Okay. Sebelum saya go to the scenario, sebab yang ni nak test sikit lah you all kan. Okay. Ada masa lagi. Okay. Ada soalan tak kalau nak tanya? Okay.
ia umpama membudayakan melaksanakan sesuatu yang baharu di kalangan kita. And of course sebagai seorang pegawai IT, saya rasa it is very challenging for me untuk kita nak cakap ke orang apa yang kita dah capai, apa yang kita dah buat, sebab kita biasa bekerja di belakang tabir. Okay. Jadi in order to be a change agent, kita akan sentiasa berdepan dengan penolakan daripada persekitaran kita sendiri. Jadi pada pendapat Prof, apa yang kita perlu buat apabila kita berdepan dengan situasi yang demikian? Okay, thank you. Penolakan tu itulah sebab bila kita tak visible. Sebab tadi katakan sebab kita duduk behind the scene aja. Sebab tu saya tekankan the visibility tu sebab sebelum nak visible, kita dah ada all those things yang kita dah buat, kita dah resilient, kita dah boleh buat transformation. Sebab kita faham, kadang-kadang kita faham apa kita buat. Tapi kita tak communicate. Bila kita tak communicate, penolakan tu mudah berlaku. Dan itu yang komplain tadi banyak tadi tu. Sebab tu I saja je letak komplain tu sebab isu dia memang sebab kita mungkin lah sebab bila kita belajar daripada masa kita belajar lagi kita in silos kan. Buat assignment kena buat programming, tengok je menatap benda tu. Jadi kita dibesarkan dengan budaya yang not so much about the communication tu. Tapi itu yang tak tahu nak menjawab ke tidak. Jadi nak berhadapan dengan penolakan tu sebab tu kita kena visible. Tapi sebelum visible tu, kita kena make sure kita resilient, kita kena make sure that kita dah equip ourselves. Tapi kalau kita tak equip ourselves dan kita tak visible, penolakan tu akan sentiasa. Walaupun kita visible, akan ada. Memang itu tidak boleh tidak. Tapi at least penolakan tu mungkin about 30%. Tapi sekarang ni 80% penolakan. Susahlah kita kan. So jadi itu sebabnya being visible tu sangat penting. Sebab kita lupa. Sebab tu saya kata kita ni firefighting lah. Buat kerja kat sini. Dah buat banyak ni. Frustrated sangat. Orang tak tahu nak appreciate. Betul kan? Okay. Sebab saya pernah berada lama dululah early 90s. Engineer ni 2,000 engineer ni komplain aja. Yang kita ni system down. Bayangkan we are migrating from VEX VMS to the client punya ni. Crazy, tak tidur malam, siang malam ni. Tapi engineer duduk bising kat belakang ni. Dah lah dia ramai. ICT kecil je. Satu department je. Dah lah masa tu routing semua tu benda baru. Router baru saya pun belajar. Degree tak belajar kan. Jadi maksudnya kita memang dah rasa dah macam-macam dah. Tetapi orang duk komplain kat belakang kan. But kita kena hadap. Tapi masalahnya tu yang saya cakap, the communication part. Tetapi masa kat Intel, we've been trained to communicate that. So mungkinlah yang saya nampak sebab saya dulu di USM juga, kemudian di USIM, saya nampak pusat-pusat komputer kita ni effective communication tu antara dua universiti lah. Yang saya masuk tak tahu ada USM ke sini, siapa dari USM di sini, maybe dah berubah. Saya dah tinggalkan 15 tahun. Jadi communication tu memang lemah. Memang sangat lemah. Jadi sama juga dengan Kak Usi marah Ipong Khadijah. Ada communication tu. Kita kadang-kadang kita tak sampai. Kita kat bawah ni, kami ni academic staff. Benda tu tak sampai. Tambah lagi staff pentadbiran pun tak sampai kat dia. Dia komplain lah kan, sistem dia tak jalan. Jadi bila sebab kita tak been trained. But as I said tadi, semasa saya bekerja di situ, kita diberi khusus untuk effective communication walaupun kita sistem analis. Jadi itu yang patut dibuat oleh mungkin Mama Pita ke ataupun Masti lain sikit lah kan, tapi untuk ICT punya orang ni. Jadi benda tu perlu ada. Sebab saya rasa itu lacking yang bila walaupun saya dah masuk akademik, kita duduk tengok lah juga kan. Selalu je komplain masa Puan Khadijah juga orang kan. Tapi maksudnya sebab kita nampak, sebab benda tu kena berubah. We have to change. Kalau tidak, people won't respect. But you must know that you must feel good that you adalah tulang belakang universiti. Tanpa you all collapse kami semua. Tak ada you all student collapse pensyarah apa lagi kan, tak ada apa pun. So you all yang menjaga segala tulang belakang kat situ. Jadi feel proud of yourself and feel good about communicating. Jadi penolakan tu akan get lesser lah. Get lesser. I'm not saying that tak ada. Penolakan ni kat mana-mana kan ada. Jadi leader tak mana pun akan ada je. Sebab kita minimizekan dia. Kita dapat kurangkan. Rather than 80% bombard us.
Tambah lagi, belum lagi rakyat yang bawah ni macam kami-kami ni, yang management ni pun duduk bantai kita. Yang bila meeting-meeting kan, dalam meeting-meeting tu kita dah kena dah kan. Tetapi kita nak keluar tu tak terkeluar kadang-kadang, betul kan? Knowledge tu ada tapi tak terkeluar. But that is effective communication. Yang memang tak boleh tidak, kena ada lah, kena belajar. Okay, masa dah nak habis. Okay, dah apa ni? Faiz dah bagi. Boleh kita buka balik sekejap sebab senario tu. Okay, boleh buka balik. Okay, senario dekat situ adalah saya ada 2 senario sebab nak tengok macam mana you all nak melihat berkenaan resilient dan visibility. It's a comparison. Okay, it's a comparison. So tak sempat lah nak bertanya kat you all, tapi tak apa. Sebenarnya kalau boleh, I need to have a two ways communication lah ya. So this one is implementing a new cyber security strategy. Okay, katakanlah you diberi task benda ni, you kena buat. Macam mana you nak buat? Apa dia sebenarnya? So the university has recognized the increasing cyber threats and the need to enhance its cyber security measures. Okay, and then a push to improve communication and transparency regarding these changes. Apa yang you nak buat sebenarnya? Sebab masa dah ni, saya go through teruslah ke dia punya sharing dia. So resilient leader dan juga visible leader. You can have my slides. So nanti boleh kongsi saja. Saya dah bagi pun PDF version. So okay. So nampak kat sini sebab being a resilient, what you have to do is you have to strengthen your cyber security resilience dan juga responding to the incidents. Okay, yang tadi ni about the cyber security. Tapi being visible sebab dia selari dia mesti interconnected. Dia tak boleh berpisah. You nak jadi visible, you must be resilient. So again, it's about transparently communicating cybersecurity changes and ensuring user understanding. Tak boleh tidak. Yang ini yang mungkin lacking. Especially mungkin tadi saya sebut Sunway, diorang very good at communication. Betul Mapita punya pengarah. Kan, Sunway they are very good and sampai apa yang dia dah buat, achievement dia selalu kita nampak. Okay, jadi itu juga patut berlaku lah di IPTA. So saya share yang ni, so ada key action sebab ada 5 minit lagi, but you can see lah nanti cuma tengok agak differences kat situ adalah immediate response and continuous improvement sebab you are the resilient leader tadi. Tetapi being visible pula, you kena emphasize on clear communication and user education. So tadi mungkin menjawablah sikit sebanyak. So okay, I give another scenario sebab nanti Faiz tunjuk lagi dia punya card dekat saya. Integration of AI in the university processes. Okay, sekarang ni kan semua cakap pasal AI, UTM dapat faculty AI, lagi semua AI. Okay, so okay, and then background, university is implementing AI solution to enhance various aspects of academic and admin processes. So macam mana pula nak melihat, again comparison sikit je sebenarnya, yang ini simplified. Banyak kalau nak go through lebih detail kena buat workshop lah kot ya. Okay, maksudnya yang ini hanya overview sahaja ya. But as I said, so kalau tengok fokus dia, risk management and operational resilience lah. Sebab you nak buat AI ni benda baru, okay. So you kena tengok risk dan juga operational punya resilience, sama ada boleh tak you bertahan ke tidak ya. Dan being visible pula, you kena communicate lah dengan your stakeholder, basically again student dan staff semualah. Okay, dan bawah tu differences dia lebih juga kepada sama ya, fokus kepada risk dan juga operational. Yang ini being the visible leader. Visible leader is very very important. Sebab kalau tidak, you takkan dilihat sebagai tulang belakang universiti. So that is okay, so visibility dengan resilience ni tak dapat dipisahkan. Sebab tu awal-awal tadi saya sentuh selaku being a resilient leader ya. Must leverage. Okay, being a resilient leader, you must leverage lah visibility tadi. Okay, untuk nak buat segala keputusan tadi. And then you menggunakan visibility sebagai tool. Sebab you see tadi resilient kan, kita kena emotional, kita kena adapt, kita kena cope. Tapi you gunakan visibility tu sebagai tool as together to show that you know you are strong enough to be there as a tulang belakang IPT. Okay, and then visibility allows resilient leaders to respond proactively. Sebab bila you dah ada platform untuk visible kan yourself, itu sebabnya tadi openness, transparency, dah ada benda-benda tu, you kena build up lah dalam you punya action plan. Kan tadi saya sebut dalam strategi, dalam planning kena ada
planning untuk visibility tu. Kalau tak ada, susahlah. Jadi balik pergi tengok balik strategic plan ada tak visible tu. Kalau tak ada kan lah. Kan kita kata Q1, Q2 tiap-tiap tahun kena ubah. Quarter 1, quarter 2, quarter 3. Kita kena keep on tambah baik. Okay, so the interconnection creates a dynamic ni lah approach untuk kita, leadership kita. Dia memang kena interconnect. So summarize lah kat sini. Tadi ada senario. Tapi bahasa mudahnya kalau kita tengok main differences kat situ ya. Memang, okay, ulang balik sikit. Tapi yang ni actually summarizing for both scenarios dan juga senario yang lain juga. Sebegitu adalah lebih kepada focusing on the risk dan juga operational kita tadi, dan visible adalah untuk kita sentiasa komunikasi. Okay, checklist untuk semua. Dah jadi ke resilient leader? Okay, yang ni kena semak sebab dia kata patutnya two way kan. Visible ke kita ni? Mungkin resilient tapi tak visible. Game changer tak? Sebab tadi kita cakap transformation, kita cakap dynamic kan. Lepas tu trustworthy tu yang itu antara yang memang saya kata memang any kind of leader pun dah ada. Tetapi spesifik lain leadership untuk digital punya orang ni berbeza dengan umum punya leadership. Sangat banyak perbezaan dia. Okay, only you guys will know beza dia sebab macam saya berada dalam dua-dua sebab when I resign daripada Intel saya sudah berada dekat staff engineer punya level so maksudnya dah ada staff di bawah. So maksudnya kita berbeza being a leader dalam academic punya dunia dan being that is so different. Okay, and then the confidence, okay, of course lah, physically fit, tanya diri sendirilah, checklist tick dan cross. Kalau tak cukup balik minta kat top management dan pastikan juga staff di bawahnya juga ada. Yang ini challenges. Okay, despite the challenges of the dynamic environment, crisis dan sebagainya, saya tak nak cakap lah sebab yang tu tadi dah cakap. Yang ini akan adalah juga financial constraint, nak buat itu, nak buat ini. Tadi kata nak buat effective communication, tak ada duit pula nak buat bengkel. Tak ada duit pula nak buat ni. Jadi kena tengok lah sebab tu kadang-kadang industri punya collaboration tu bagus juga. Okay, so resistant to change tadi disebut oleh rakan kita memang akan ada. Jadi challenges ni memang macam tadi, tapi the way to minimize sepatutnya kalau ada workshop dan sebagainya kita boleh tengok macam mana kita boleh buat nak minimizekan dengan tadi senario-senario sebegitu supaya kita boleh belajar daripada pengalaman-pengalaman. Dan mungkin you all banyak juga your own senario yang you all boleh kongsi. Kalau you all sendiri buat satu workshop, okay, satu universiti kongsi dia punya senario, dia kongsi dia punya resistance to change, maka kita belajar daripada situ. Cepat sikit kita nak belajar kan. Kalau kita je mungkin kat satu universiti mungkin susah sikit. Okay, and then digital literacy, sebab tadi resistance tu juga berlaku kadang-kadang sebab staff akademik tak pandai pun ICT ni. Sebab kita yang you all mungkin berasa semua orang patut tahu. No, they don't know. Okay, most of them they don't know a lot of the changes that happening. Okay, kita duk bercakap pasal robotik, kita duk bercakap pasal AI, dia duk ke belakang lagi, dia duk pakai biasa punya sistem. Okay, dia nak macam tu. So data privacy lagi, okay, challenges. Infra tak boleh katalah memang IPT ni bajet tak habis-habis lah, constraint kan. Infra kena ada untuk kita nak laksanakan, and sustainability and skills is another important thing. Jadi balik ni kena tengok balik dalam kita punya strategic plan untuk enhance skill staff kita, diri kita, effective communication, visible, ada ke tidak dalam strategic plan. Kalau tak ada, adakan. Okay. So way forward. Yang ni simple je, adapts lah dengan technological advancement, continuous kita continuous professional development dengan training ni tak boleh tidak, collaboration tadi dah sebut juga, security policies dan juga resilient and visible digital leader ni memang kena ada. Selalu saya cakap kalau benda ni mesti resilient dan visible, sama juga staff akademik ke mana-mana, tapi digital ni orang digital memang kurang about visibility ni ya. Sorry to say, minta maaf, mungkin tak semua, tapi rata-ratanya lah daripada pemerhatian saya sendiri. Okay, dan must be a game changer. Then action plan, vision and strategy tadi yang saya sebut kenalah adakan kalau tak ada. Okay, about the skills enhancement selalu kena ada sebab perubahan tu exponential. Dari segi hardware maupun software, maka dalam strategi tu kena ada selalu. Kena take a shot ni
half a day punya session pun kena ada enhancement of your skills. Every week pun kalau ada lagi bagus. Dan juga visibility tu termasuklah effective communication dan sebagainya. Budget lah dan juga resource plan. Suitable technologies for the university. Sebab tadi macam saya kata mungkin globally you tengok wah canggih dah kat luar sana. Tapi kita punya chatbot pun buka website kita, chatbot kita baru FAQ. Tak ada pun lagi chatbot yang very smart lah. Kan patutnya dia dah bukan FAQ saja. Tapi orang yang ada chatbot. Macam itulah contohnya ya. Boleh je kalau dulu saya pernah ada satu talk saya buka chatbot satu-satu universiti untuk tengok. Okay, and then universities and industries collaboration among kita tadi yang saya kata kalau ada mungkin Mapita boleh buat sesama perkongsian lah apa yang kita feel yang mana kita gagal, ada orang resist macam ni, bukan saja success stories. Sebab tu visible tu communication bukan hanya success story, juga our failure dan macam mana kita menangani. Sebab macam mana menangani tu also a very important part of visibility juga ya. Okay, and then infra, staff training and development, evaluation and continuous improvement. Dan itu saja. Dan saya bubuh kat sini acknowledgement sebab most of the gambar tadi adalah gambar-gambar Bing. Okay, ada kat bawah tu Bing Semua gambar-gambar tu adalah gambar Bing So ni pun Bing. Okay, so I'm using it as well. So these are all the Bing images. So bukan saya ambil daripada Google tetapi Bing created. So that's why ada acknowledgement kat bawah tu. But then that's all for today. I hope that terlajak sikit lah kot beberapa minit Faiz minta maaf. But that's all for hari ni. Dan saya sebelum tu saya nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada organizer yang sudi jemput saya hari ni sebab saya terus ke straight to the point tadi talk. Saya memang selalu tinggal belakang nak mengucapkan berbanyak terima kasih and thank you for listening to my talk. Saya harap sangat adalah manfaat walaupun tak banyak, sedikit perkongsian pada hari ini sebab kita ni memikul tanggungjawab dan amanah selaku tulang belakang di IPT. Itu saja, mungkin buka pada soalan. Macam mana? Saya rasa tadi dah pun satu soalan kita dah ambil dan juga kita insyaAllah selepas ini boleh lagi bertemu dengan Prof. Saya kira sangat banyak input yang telah pun dikongsikan untuk menjadikan kita sebagai peneraju digital yang terbaik insyaAllah. Okey, baiklah. Dengan itu kita mengucapkan terima kasih kepada yang berusaha Prof atas pembentangan IT Lead Talk Membina Keterampilan sebagai Peneraju Digital.